Hale maalun hana ako mo. Tanginan malampo ha. Ay, hane maalun lampo. Ha, kanya sinte. Oh, nyampak lagu mak. Minta mak. Assalamualaikum. Mak, oh mak. Waalaikumsalam. Bu kede. Mak, belanja asbu masjid. Asbu bu asbu. Aku rawat tak tahu sekira. Mak, linjak asbu subuh ngajut. Asbu bu sekira. Nyan mak ai amin alu baju bu sau mak. Bu mak baru ina rumah para bu mak. Oh, mak lah ngajak asbu je mak. Asbu bu. Lah ne mak. Nyaya jogging alu baju bu sau ah. Bubut baku rase. Bejak dah. Lah nyan mak jak jogging alu baju bu sau mak. Alu baju bu sau. Ha menjak baku rase. Alah mak, cari duit mentong. Hana mohon dilelek bu di palek bu inan je. Oh, ya mu saya kira bunga ai mak dah. Alah, mak apa dah? Kami kamu jak. Mak, saya kira saya pencuri kan tu. Alah mak nyampai pencuri puasa-puasa lah mak. Alah, mak ngolon mandu meja. Hojak hanu hojak icol le pencuri nanti. Kau takut orang kah? Alah, mak, hanya pencuri dah mak. Hane. Oh, ni takut siapa anaknya? Bek je. Bek je. Dah bek je, bek batat. Oh, mak. Alah mak, hane dah bui mak. Hane di bapung kah di bek rumah haji hijau kan nak haji hijau. Alah hangge dah mak, jika nak bui mak. Nyahan bek kaja, bek kucang ada. Alah mak, asa kira jak mak kat cinta loh. Hojak nak hojak dicok le pencuri di kokoh nak buka je. Lah maknya hane pencuri mak. Hane melewat tak cara dia nyok sumur nyapok je aja. Lah oh papalah anakku jak. Kira ada payah je. PMN juga deh mak kena masak. Oh mak. Hai nan pencuri. Ya nanti di pare bu ya ai mak buaya. Alah mak nyawaknya je. Alah saya kira bek kaja pukul je bek kaja. Anak lain mak. Anak ke mak. Alah mak. Lah. Yang bek kaja ber mak ai kaja doh. Kaku lah mak.